dia ikut orang yang sebut nama Bayim. Sekejap lagi dia toleh. Semua okey ke duk apa-apa? Okey semua. Bergegar sangat ke? Tak kan? Dia letak dalam rambut tu. Dah korang duk bising Baim. Haa, kena kan? Pika, thank you. Baim gila lah jalan. Haa? Maksudnya? Jalan kenapa? Hati-hati, okey. Nafis, Nafis pula. Kejap Nafis, kejap Baim. Dan berat sebelah juga. Sangkis sama juga, Sangkis. Apa nak Jepun dan ke? Sekejap kan? Dia macam flawless. Dia macam lah TikTok punya ni. Itulah korang. Perempuan selalu tengok depan je, tak tengok belakang pun. Kita kena tengok depan, belakang, kiri, kanan. Okay, tak, tak adalah flawless macam ni. Ni menipu ni. Menipu sangat TikTok ni. Kerja sebelah kan? Tak ada. Tak, saya tak perlu lulus dengan korang. Siapa yang pernah jumpa saya depan-depan tu tahulah. Nur, alhamdulillah. Allah. Aduh, sakit dia jatuh. Tak ingin comel. Diam korang, diam. Untuk perempuan buat kereta. Tak, perempuan kan buat kereta macam tentu kan buat kereta. Lepas tu kiri kanan pun tak tahu beza. Sini. Lepas tu apa lagi? Perempuan kalau buat kereta seat memang ke depan. Ya, tak payah menipu lah. Tak menipu. Lagi apa lagi? Kiri kanan memang tak pandang lah. Belakang lagi lah memang tak pandang lah. Dia kan tengok depan je. Okay, bukan semua. Tapi almost semua lah. Tak. Laki pun ada je macam tu juga. Tapi perempuan lagi amai lah. Lagi zaman sekarang memang semua nak ambil lesen, semua lesen auto eh. Ya, yeah, tapi kalau orang belakang langgar macam mana, kena tengok. Kena peka. Peka apa? Alert. Jumlah gaduh. Bila rukin. Duduk boleh bawa, kalau duduk boleh bawa tu rare lah. Batang. Batang. Bahan. Ingat goyang ke? Ingat gua goyang ke? Baik, jaga tu. Boleh bawa manual auto. Tunggu apa? Tak payahlah, korang buat kereta pun kejap-kejap break, tak payahlah. Sampai je lah. Dia ni memang pakai kereta melintang.
Ibrahim. Koyak ke? Koyak ke siapa suruh? Ah, ewa-ewa. Apa-apa? Tak ada lah, lama tak live kan. Sekejap si. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jom bergabung kasih gaduh. Bawa, bawa, bawa semua, bawa semua. Tak cukup ni, tak cukup. Lagi, lagi, bawa lagi, ramai-ramai lagi. Sekejap ni, sekejap lagi kena pakai GS ni balik. Sekejap eh, macam mana nak buat? Buang dia sekejap. Back. Sudah. No one know. Tengok Telegram. Kurang bahan apa saya dekat Telegram. Kurang bahan saya apa eh? Eh, janganlah. Tu melibatkan muka saya tau. Tu dikira aib. Gaduh-gaduh kat sini lah. Tak payah bawa keluar korang ni. Sukalah kalau gaduh-gaduh bawa keluar. Gaduh-gaduh bawa keluar. Gaduh-gaduh update status. Apa? ETC card が挿入されていません. Ya, perempuan tak pernah kalah kan. Tak, tak beli. Your secret, thank you Tiro, thank you. Dah, kami tak salah hang beli ke apa ni. Beli apa? Mana ada beli, ya Allah. Cuba husnuzon, husnuzon. Pika, thank you Pika. Siapa yang bagi ni? Aisyat, kejap Aisyat. Cuba jangan sengih eh. Nampak mesti menang. Tu rambut ke awning? Tak tahulah. Ni awning. Awning, awning. Perempuan jarang koyak. Eh, menipu. Perempuan rasa koyak. Nadia, thank you. Muka model. Tanya ustaz. Tanya ustaz Nur. Alamak. Kita bahasa Arab ni kena tenung sikit. Jangan heran kalau jam begini dah masuk waktu. Tapi saya tak solat sebab Allah bagi cuti. Sekejap. Okay, baik, baik, baik. Berita diterima. Salam maghrib dari Sabah. Oh, Sabah. Eh, oh, 6:30 dah maghrib lah. Zam. Mana slipper dah pakai ke? Belum, belum dah unboxing. Ha? Pika, cuba. Cuba tulis betul-betul. Tak faham ni. Laki-laki lagi cepat koyak. Ya ke? Laki mana cepat koyak tu? Please, kami perempuan kalau senyap, lelaki kalah juga. Okey, okey, okey. Saya koyak kat chat. Mana slipper dah pakai ke? Belum, belum dah unboxing. Belum, belum dah unboxing. Bazir dengan Ajis tahu. Pipi by aim bukan main tembak. Eh, tembak aim tu saya kurus lah. Tembak aim tu saya kurus. Ramai koyak lah. Eh, oh, hantar bagusnya. Okay, okay, okay. Abang pun nak turun. Thank you, thank you. Dia ajak mamai lagi. Ingat kita koyak ke?
Yelah, belum apa-apa dah unboxing, orang nak rekod buat kenangan. Oh tak, ada lagi kat rumah Pika. Rindu nak gaduh. Kena arwah Haji Daud Haji Rukiah tak duduk Ampang. Wah, awak ingat saya ketua kampung Ampang ke? Ampang besar awak. Jom lagi cari drama lama baik. Janganlah, carilah yang baru. Awak ingat saya Tok Empat ketua kampung? Ha, awak ingat saya Tok Kadi Karya Hampang ke? Function dia untuk live dengan korang je. So jangan tanyalah kenapa ada gambar ni je. Gana, siapa kat belakang tu? Nama dia Abu. Boleh je tukar lain. Tak jumpa macam tu je. Allah gambar mana di Baim. Baim dah habis lah. Baim dah habis eh. Kurang dah lebih-lebih eh. Saya hantar dia pergi jemput kurang. Cukup garang. Boleh lah, garang-garang. Nanti orang cakap saya bad mood. Saya happy pun orang cakap saya kenapa happy pula. Tak tahulah, mungkin saya kena jadi kura-kura kot. Baim dah FYP. Janganlah, Baim tu tak yalah. Aduh, memang tak boleh. Tak boleh buat apa lah. Ikut demo lah, ikut demo. Jadi dah Izzy dia. Reza tak keluar lagi, so banyak lagi watak-watak lain tu. Baim tu dah lah first time saya berlakon. Dah lah saya tak tahu apa-apa time tu. Baca skrip pun hidup. Esok shoot. Hari ni baru dapat skrip. Lepas tu esok terus shoot. Lepas tu terus banyak scene. So jadilah macam gitu. Macam batang kayu. Ustaz Zaki lah boleh. Okay, Ustaz Zaki approve sikit lah. Tapi sini-sini okay je lah. Nafis pun tak jahat. Nafis saya tak tengok lagi. Saya pun tak tahu jadi ke tak jahat tu. Dia bukan jahat. Dia tak jahat. Dia balas dendam sebab abang dia masuk penjara. So dia bukan originally jahat. Dia macam nak balas dendam untuk abang dia. Sebenarnya dia tak jahat pun. Dia bukan jahat yang psycho lah. Dia jahat sebab abang dia. Tak boleh juga sebenarnya macam tu. Tapi dalam cerita tu macam itu kan. Tak nak lah watak Baim tu. Saya tak approve.
kenapa tak nak Baim? Sebab oh ya ke? Saya pergi spoil lah. Sorry. Buat tak enak. Tak, Baim tu je tak nak. Baim tu cerita lama gila lah. 6 tahun lepas rasa, 6 tahun lepas ke 7 tahun lepas. Ada lagi yang korang tak sebut tu. Tak payahlah. Tak, Zam pun best. Zam tu orang Melaka. Jadi macam orang kampung orang Melaka lah, macam oi, hau-hau mak kau dah hau-hau lah, macam tu lah. Macam maki orang pun macam macam tu lah. Lebih hau-hau kau lah. Jadi ke? Dia kena kasau lagi. Eh, mak kau lah musibat. Ha, macam tu kan. Tak, sebab saya ada kawan, seorang kawan ni, orang Melaka. Ha, cara dia bercakap dengan saya memang macam tu. So, saya tiru balik je. Tapi dalam cerita tu tak adalah saya buat sebiji macam tu. Ikutkan memang saya nak lepas ke. Macam, eh, mak kau lah anak. Watak idaman, kena tanya idaman. Melaka kasar lagi. Dia makin gitu lah. Tulang kau, kecil-kecil tak nak mampus. Tapi dia orang baik lah. Melaka, dia adalah setengah orang je cakap macam tu. Tapi kau baik. Macam orang-orang Sabah kan, orang-orang. Paus. Betin, thank you. Oh, maki-maki pun dapat paus eh. Kita tepuk. Thank you Betin. Yo, apa ni? Allah, saya dah lupa cakap apa. Ah, macam orang Sabah kan. Orang Sabah nampak je muka macam garang-garang macam tu. Tapi diorang friendly lah sebenarnya. Baik lah, diorang baik. Baik tu. Macam Kak Adira tu kan. Saya pernah shoot dengan dia. Dia bapak kelakar weh. Zaidi garang or tegas? Dua-dua tak. Oh, selaw ni. Kemudian. Oh, hello brother. Hello. How are you? I'm doing good. Oh, where are you from? I'm from Pakistan. Pakistan. How? I'm from Pakistan. What's up? Waalaikumsalam. Guys, double tap live share everybody. Hello, bhai, apne logo ko bolo ke mere ID follow karo. Kau musibat. Segitu je kau. Hello, bhai. Guys, double tap tu kore jaga sunne pe speed rawan ni. Guys, double tap kau yaar. Hello, bhai. Bhai, mak kau le. Guys, double tap live share yaar, everyone. Are sahab, miss score ragad bhai yaar, beat push lead push kar do, push kai lead push kai push kai le push the lead guys. Jangan buat sendiri mata dia cantik.
Itulah tantalah mata kita, mata Melayu. Jangan pakai filter pot dia, nanti kena bahan. Okey, okey, okay, saya tak pakai. Mayra, Azhara, Nadia, thank you saya Datul, Mayra, Siti. Ih, apa banyak berbenuh kena 240, sampai 240 macam tu? Asal makin lama makin banyak lah. Invite lah, boleh ke di? Dia tengah ni ke? Tuan Baim, kurang bobo lah Baim tu. Kena jet lah. Allah. Patin. Dia tengah cakap apa kan sebelah? Saya kalau buat anda memang saya cakap Melaka. Patin, thank you Patin. Atika, thank you. Eh, banyaknya. Dah dapat kopi dah. Tu. Tika, ya Allah. Siapa suruh hilang 2 hari? Okey, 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 okey. Mana dia hilang 2 hari? Sekejap. Mana dia hilang 2 hari? Macam mana dia buat rambut dia macam tu? Macam ada awning gitu. Macam depan tu kan? Di mana tu? Muka dia macam Harry Potter weh. Harry Potter. Siapa ni? Dealer. Dealer. Tak ambil dealer. Ya, yeah, rambut dia macam ada warning. Sekejap, sekejap. Baik, Sab. Eh, bagi. Baik, baik. Dia menang. Jom bahan-bahan aku dulu. Baim, baim, baim. Baik, baik. Baik. What is the mage post for us in the... Macam ye-ye lah kau. Jauh. Hai, Aminah. Kau nak gerak ni ke apa? Memang hari-hari kena jumpa Bazil ke? Eh, sibuk lah. Sinker ni, ya. Snipe kartu. Tambah tak lagi saya putih. Sekejap, dia kena pakai. Filter. Aduh, aduh. Tak boleh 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 tak Amina. Amina boleh tak? Amina. Amina. Bapak dia Abu. Nanti Mira drive lah. Dia ke sini ke sana kerja. Aduh. Sorry abang saya. Sini. Azhar, sorry Azhar. Not you lah kot kan. Roger ni Zurin. Zurin ada di ke Bukit Jalil lah. Oh, kat Bukit Jalil lah. Amina. Amina, Amina. Bukit Jalil lah hari. Nama panjang Bazil apa kan? Muhammad Bazil. Tak payah nak bawa kenal lah. Mak ah.
Muhammad Fazil. Nanti dapat jalan faedah tak yang share bagi kita orang. Bawa followers. Kau dibaca komen nanti dapat jalan faedah tak untuk share. Ah, tak faham, tak faham. Orang kembar Fazil ke? Mana aku kenal? Dia buat kau kenal. Aminah, Aminah. Macam mana eja dia boy? Aminah. Aminah apa? Aminah. A-G-I-A-M-I-N-A. Hagia Aminah. Hagia Aminah. H tak ada belakang. Hagia Aminah je. Hagia Aminah je. Kick Diana. Kick Diana. Kick Diana. Diana siapa? Nah. Mama. Kick Diana Mama. Mama siapa pula? Ada tadi. Kau dah aku ada Mama tu nampak. Rina, my Mama. Ma, kick Diana Ma. Semak anak nak. Ah, siapa? Kick siapa? Diana. Diana siapa? Dia buka buat siapa? Tak ada. Bazir koyak ke tu? Datang rumah orang cakap siapa-siapa orang pula. Alamak. Kick dia, kick. Dia cakap kau bodoh, Zin. Abah duka Amina. Tak tahu lah, boy. Kau kenal dia ke? Aku takut budak kampung lah. Aku dulu lepak jengka. Bazir period. Oh, Bazir period. Kau ada perasaan tu budak jengka 10. Besok eh. Strong. Tak ada solat. Panjang lah. Serangan lah. Kau ada minyak tu? Telegram. Kau balik? Bazir period. Oh, komen tak gerak kan? Aisyah left. Ada lagi Aisyah? Bazil ni bongok. Bazil BSM. Ibrahim ada tak di? Diam Ida. Buat ambut semak ni. Tu lah tunggu Bazil bagi minyak ambut. Eh ni. Haji bagi minyak ambut. Ah, sama je Ji. Kau ada kerja lagi jadi Ji? Oh, Bazil makan lipan. Kau ada borak apa-apa dengan orang kan sebelum ni? Ada. Aisyah left boy. Let Aisyah. Sabar Aisyah. Kau cakap Mina. Siapa Bazil, siapa Bazil. Mina. Siapa korang tu? Duduk lagi. Haa, ada siring kau di. Haa, Aminah baca-baca untuk Zaidi. Supaya Zaidi tak jadi buaya. Salamlah dia, dia ajar dia Amin. Amin. Ah. Depan Amin lah. Oi. Depan ceruk depan dari rukiah kan kau di. Siapa buaya sebenar Bazil? Bazil lah buaya, legend ni. Ah, try ah batang. Cedoknya. Lama ya tu sih. Biar. Aminah terpe... Ay, tak. Kau buat macam cermin tadi, eh? Yelah, dah muka aku. Buat macam cermin je lah. Comelnya, Aminah. Mestilah. Mak ayah dia pun comel. Ayah dia tak comel, ayah dia handsome. Tunjuk dia lipat. Perut ayah dia comel. Jangan. Jangan apa? 2,300 tu perempuan semua ni. Oh, iya ke? Mengamuk ke nanti. Comel Baim. Nak kena hijak ke apa? Rambut dah pek. Saya dah buat rambut. Kerja. Saya dah kerja. Ada kerja, bukan kerja. Ada kerja. Dekat nama Baim pula. Eh, janganlah. Nah, siapa sebut nama Bazir, kick dia, nah. Bazir, pending call aku. Bila? Semalam? First join live, ingatkan soft spoken rupa. Yeah. Kalau Zaid, first join live. Ingatkan soft spoken rupanya. Sekejap, ada apa tu? Eh, ibu naik motor. Dah macam jual kapet lawan. Buruk. Tengok Luke dia pakai helmet. Tengok macam dia pakai helmet. Tu lah. So dia diri. Wan, diri ya Wan? So dia diri. Diri jap.
Tak bayarlah naik motor tergetar-getar polis. Belakang ni. Bye, tak mau lah, bye. Ayuh, buka. Kau buat kermat siap siapa tu kan? Asa. Rambut ikat tu. Bazil aku selamat. Siapa Sarah Malik? Zil, kalau perempuan-perempuan aku approve tapi kau yang kau yang cakap eh. Welcome Karyar. Hello. Karya. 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 Karya masjid. Karya masjid. Karya. Karya masjid. Siapa tu? How are you? Cakap Inggeris. Nah, emak. This function apa? Nah. How are you? I'm good, you? Not good. Not good. Why? Thank you. I'm so angry. What? Angry? Okay. You partner add. Money welcome. You partner add. This is dengan nombor 2 tu. Ya, Zahar. Ya. Ya, untuk... Macam mana cakap yang atas? You, Sonia tu ikut sinca sama you, you ikan dia lah. Thank you, Shu. You partner add. Four people play math. You language English? Yes. Yes, you partner add. Four people play match. I don't have partner. Where are you from? Ajar. Hello. Karim. Hey Karim. Hey Azhar. यार ये उर्दू बोल सकते हैं जानबूझ के मुझे पागल बना रहे हैं यार जल्दी करो कौन खेल रहे हो यला ले जा कूड़ो अच्छा सुनो पनिशमेंट में कहना मेरी किसके साथ है वो सारा के साथ है या सानिया की मेरा है पनिशमेंट Ya je lah, tengah lawan tak lawan. Dia yang imbat. Tak tahu dia semangat. Mana dia? Alah, tu nak teng-teng-teng-teng tak aku buat, sayang. Sayang dulu. Bismillah. Allah Akbar. Tebuk tu ni. Tengok air. Seksi pula. Mamak ni pun dah lupa dah. Maaf ya nak ya. Selamat. Tak apa. Apa makanan yang nak? Tak apa nak sayang. Ada lah Tok. Ada. Ni kita lepak dengan 2,000 orang ni Tok. Ramai. Kalau Tok buat kuih nak, jadi tak. Kat sini semua lelaki dengan family dia. Hilang ya ke? Bawang tidur lah. Risa pula saya hilang. Biola. Tak sebab saya tak faham lah. Semua tiga-tiga tu. Tiga-tiga tu orang Pakistan. Ada yang tu ayah dia. Mana ayah dia? Biarlah hilang pun. Oh, ayah dia. Ini bibi tolong jaga. Ini bibi. Apa katanya? Pakcik ni selesa tu. Ya. Tu ni artis tau tu. Tu duduk. Belakang bapak. Tu dia bantu sendiri tau tu. Allah Akbar. Bismillah. Ni sayang Tok. Alah. Tok Bazir. Kalau Tok kuat, Tok gomoy. Maksudnya jodoh orang Pakistan yang lambat. Tahu sayang. Dia tahu tu. Dia tahu hati Tok. Tok sayang. Jadi ni sudah mati. Tak, kita jiran. Berapa bulan nak? Jiran. Bukan Tok saya. Tok Bazir. Selamat. Bulan ni nak ya? Bila nak ambil sini aja. InsyaAllah lah malam ke. Tengok awan nak. Zahira kalau fikir empat tak hilang, kalau fikir duit hilang. Tak apa korang, hilang pun hilang tu. Kenapa kau hilang lah? Kenapa kau hilang? Kalau matuk,
Dia orang kalau datang mato bawa anak pakai baju tebal-tebal. Insalam tu. Dia tahu mesti tok pukul dia. Insalam tu. Tok baju macam jauh. Menghasam kau orang. Timang-timang dah tak kuat. Tok, tak sekira dia orang tok. Ha? Tak sekira dia orang. Cakap kau orang dulu ni tok. Cakap jangan jaga akhlak, jaga adab, jaga dia orang tok ni. Ni dia orang semua tengah tengah. Cakap dia orang jaga akhlak, jaga adab. Jadi bagi nasihat sikit. Bagi nasihat tok. Oh. Jaga akhlak, jaga adab tu topik dia tu. Kalian jaga cucu tu baik-baik. Jaga cucu tu. Tuk pulai kupingnya. Ini belum ada anak. Belum. Ah, jadi belum ada anak. Jadi belum ada anak sebab dia tak siapa nak. Belum. Inilah ada anak ya. Ini anak. Kalian belajar ke dia macam mana orang ada anak. Malam kau orang tidur. Time nak makan kadang-kadang kena tangguh. Tengah nak makan anak tu. Tahu. Ya ni, ya lah. Bazel lari. Lari tu. Bazel lari. Tahu dia. Tahu dia. Bazel lari. Tak ada kue-kue nak. Tengok buat kawan lepasin juga. Baru habis ke kue-kue ke? Ayah-ayah dia tu. Masa dia jauh-jauh dengan tok tahu. Alah sayang, makan apa tu? Amin. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ya Habibullah. Haji sadalah. Yes. Nana. Dia nak ajak tok main. Allah. Kita salam net, ramai kita salam net. Ha? Ramai tuh. Yang tu dia kat net aja macam sini. Tu ramai yang kirim salam. Kak Tok. Alhamdulillah. Berapa orang nak? Sampai 2300. Ha, Tok tengah baca doa. Untuk baca doa. Assalamualaikum. Amin. Salam. Tok ya, sambut. Salam kasih sayang. Kak sayang. Mama. Tengok orang ada anak. Cukup bang. Anak salam. Dia tu. Ha? Dari mana? Saya orang Pakistan ke? Saya tengok. Saya Bangla Mari bang. Bangla Mari. Bulan nak. Ha. Kalau abang Melaka. Melaka. Oh. Apa yang nak? Ya. Nanti tu siapa tu? Ha? Siapa nama dia? Aminah. Ajis. Ajis. Laki perempuan. Oh, Ajis. Ajis. Rambut dia tak ada. Ni. Betul Ajis sini. Boleh. Tunggu. Itulah. Ayam tu. Dah makan bang? Oi, first time saya live dengan bang ni. Macam tu je kau ban Ajis man eh. Sama tu. Macam tu je man eh. Macam mana benda tu boleh ada lah rumah dia. Tengah-tengah. Tak, kau tengok rambut dia jelah. Kalau belajar pun bagus. Eh, di. Kan di? Kau mah Basil. Oh ya. Tak syuting ni? Tak. Ini tak. Tapi aku ada kerja lain lah. Macam mana nak tengok tu? Oh, live dengan artis tu. Oh, abang ni artis ke? Tak. Ramai tu komen dengan aku. Abang ni artis live dengan artis ni. Astagfirullahaladzim. Mana tak artis? Kau lah artis man. Kau penyanyi kot. Kanda. Komen. Ini tu pun dah rindu dengan anggap kat rumah. Pagi-pagi tadi kat telefon. Tok yang kira nak Baim. Masa Baim tu orang panggil kau Baim? Tak balik. Nama watak, nama watak. Oh, toknya tak balik. Oh, nama watak. Nama live dengan Baim. Oh, Baim. Baim. Eh, Baim. Kalau Baim berani, kita fight lah Baim. Alah. Kalau Baim berani, kita fight. Dah kahwin. Ha? Tekan. Aku tak kisah, man. Kalau Baim kalah, Baim kena buat comel-comel. Macam Baim kena cakap sweet-sweet. Macam, saya sayang korang semua. Betul macam sweet-sweet lah, Baim. Dia macam ni Aman, kalau tak mampu bersorak ketika kalah, jangan bersorak ketika menang. Jangan tiru ayat Ustaz Dul. Video call. Kalau tak mampu bersorak ketika kalah, jangan bersorak ketika menang. Ini seronoknya. Kalau kau kalah, kau buat macam comel-comel, macam cute-cute. Aku tak ada punishment ni, aku bukan jadi punishment. Insya-Allah. Tekan tu. Aku rasa dia dah standby. Dia dah standby ni. Tak ada. Kalau menang tu ada. Tak boleh. Lagi orang dekat Izadi 2K. Kalau Syahir dengar ayat tu dia koyak.
kerana surat kampung, kerana surat kampung tergadai dia pancing tu. Siapa siapa pancing? Eh, saya okey. Sebab tu saya cakap kalau tak tak mampu bersorak ketika kalah, jangan bersorak ketika menang. Tengok tengok orang cakap. Ya bola ke? Heeh. Tengok ni. Zaman pancing dia pancing apa tu? Amat tak berikan. Kau pancing apa, Man? Aku pula pancing apa? Pancing apa? Pancing. Mana dia? Lailah. Dia tahu orang akan kalahkan kamu. Ya, habis. Ah, tak nak. Aku tak nak, tak nak. Buatlah macam mana pun tak nak, tak nak punishment. Okey, kalau kalah, kalau kau kalah, kau kau kena kalau kalau menang ah. Kalau kalau kalah. Kalau kalah kau kena buat tanak-tanak macam tanak. Tanak. Ah, kat rumah tu. Kena macam Alex sayang ni gitu. Buat tak buat gitu. Cak gitu. Cepatlah tadi. Menang ke kalah kau yang buat, aku tak nak buat. Malam nangis. Mana boleh? Apa? Tak nak. Ingat mak tok ke? Tak. Mana boleh? Kacau. Saya tak boleh pula. Budak dah pandai cakap. Tak ada Aziz, Aziz. Biar Aziz kena. Kalau kalah, Aziz kena punishment. Ya. Ha? Kalah, Aziz yang kena. Aziz kena buat. Kalau menang, Aziz baru kena. Ha, kalau menang, Aziz kena. Kalau kalah, kau kena. Siapa yang kalah? Tanya, tapi dah si 2000 lah kan. Apa? Mana nak pergi 2000 bhai? Tak. Yang tengok ni tak menjamin man. Bukan, bukan maksudnya view kau, maksudnya 2000 tadi. View tu nak kena bagi. Gitu. Bagi kat siapa? Bukan, tadi nak komplitkan, nak komplitkan tadi tu. Oh ya ke? Asal dia makin makin banyak ah, tak faham ah. Sebab awal tadi kau punya dah, kau dah orang bagi tu bagi ni, aku pula cerita-cerita dia berlawan. So jadi benda tu kan jadi tinggi lah. Malang kau banyak bangun sangat tu. Saya jadi suruh buat kerja. Abang ni steward Air Asia ke? Tuk tepuk dia tu. Izzahi dulu steward lah. Tapi dia kejap ke? Dia? Kau steward kejap ke dia? Kejap. Kejap ke? Saya dulu, saya sampai ke pilot ke? Saya lepas tu saya tu stop kerja lah. Masa PKP saya berhenti kerja, pilot. Berhenti kerja? Ya. Pilot? Kau ambil kelas, ni lah pilot lah. Kan dulu pilot. Oh ya? Yeah. Dia biasa autopilot lah. Autopilot? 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 Orang autopilot. Orang tak faham. Eh, Ila, thank you. Hey guys, tolong guys. Dah, thank you. Guys. Tolonglah Daman, tolonglah Daman. Nur? Laila, oh no Laila. Okay. Ibu ada Sira. Itu Noma Ghazali, she's gone. Abila, terima kasih. Kecil je. Pilot ke toilet? Toilet. Aku rasa macam dan maghrib kau apa? 7.20 lebih, 7.6. Okay, sebelum maghrib kita end lah. Bukan aku. Bukan kau, aku lah. Bukan nak end lah, sebelum maghrib. Sebab aku live kejap ni. Bye Farah Farisha. Dan Man bukan buaya ke? Man, ada orang cakap kau buaya, Man. Nak menang ke nak kalah? Dia atas rezeki lah. Siapa cakap aku buaya? Sekejap aku scroll balik. Cik Nurul, Daman bukan buaya ke? Cik Nurul ni kena cek balik tau. Terima kasih. I'm the king of the world. Terima kasih. Jangan cakap cerita. Tak baik tau cakap saya buaya. Saya banyak anak-anak buaya lah ni tau. Saya lihat anak buaya ni libas awak. Ikut khas. Malam ni live dah tak tahulah. Kalau sempat, tu sebut nama saya Nur. InsyaAllah. InsyaAllah. Dia pakai buta lah guys. Nur Inshira, betul ke? Oh, kita pun ada, kita pun ada awan. Kita ada awan. Thank you. Awan Nano kita ada tau. Thank you Has. Maksudnya booster tu tak payah keluarkan guys. Pembartir saja. Siapa punya booster tu? Kau? Kau punya ke? Kau, tu kau punya. Hai, keluar kat belakang kau. Daman bila nak beli JB, nanti saya beli JB. Thank you. Kak Ali lah, terima kasih Nur, terima kasih. Thank you. Ya, thank you. Aisyah, terima kasih. Ini dah ke dinding dah ni. Akak, saya semua dah ke dinding tau kakak. Akak semua tak baik tau. Ke dindingan saya.
Eh, asal win aku banyak sangat ni? 13? Bila masa punya win ni? Jangan lah buat tanya. Okay, so, kau kalah, kau nyanyi. Nyanyi ada satu lagu Nasheed. Eh, aku kalah. Ha? Aku kalah. Aku rasa aku lawan tadi seorang je. Ke yang sebelum-sebelum ni punya, Man? Ni sebelum-sebelum ni punya lah. Oh. Sebelum-sebelum ni punya. Eh, tapi lama sangat tu. Selang berapa hari dah tu. Punishment apa nak bagi dia buat? Okay, korang, korang fikirkan. Saya tak tahu. Nice lawak. Jan, korang. Eh. Tak. Ke dinding ni. Malam lah insyaAllah. Malam insyaAllah. Ke dinding ni. Apa? Okay, dinding. Kau menang. Kau kena nyanyi ni. Baca, baca ni Man. Al-Baqarah ayat, ayat first tu, ayat pertama tu yang selepas Al-Fatihah tu. Amin dah. Yang full tu lah satu page tu sebelah surah Al-Fatihah tu. Al-Baqarah lah tu. Alif Lam Mim. Yalah, patut apa? Dia ada berapa ayat? Baikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Okey. Aku tak faham sangat yang tu. Al-Nabi la yu'minu nabi ghairil. Bismillah mana? Bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Alif Lam Mim. Zalikal ladzi. Aku dah lupa dah. Bila tarannum ni dia lupa. Bila tarannum ni dia lupa ni. Okey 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 okey. Zalikal ladzi. Zalikal kitabul la raiba fihi. Zalikal kitabul la. Aku eh asal aku lupa ni. Zal zalikal laz macam dah lama dah tak baca surah ni. Kau banyak baca surah lain tu Man. Oh, aku banyak biasa yang Al-Baqarah yang belakang sekali. Yang juzuk ke ujung-ujung kan. Ha. Sebab aku hafal Al-Baqarah. Sampai habis depan ni tak hafal. Sorry Daman, tergelak pula di ajuk ah. Okey okey Man, cepat Man. Kau punya punishment tu je. Alhamdulillah. Eh, Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal ladzi kita. Aku tengok aku adu bongok. Aku sebab benda ni. Ya. Yeah. Tapi bacalah ikut itu dulu. Aku nak kena ingat. Aku nak kena ingat. Alif Lam Mim. Zalikal ladzi kita. Zalikal kita. Zalikal kita. Eh, asal aku dah terlupa ayat ni. Baca je lah kat Al-Quran tu musibat. Lamin zalikal zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Insyaallah. Insyaallah. Sama lagi. Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Oh, panjang. Panjang. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. مَشَاءَ اللَّهُ مَشَاءَ اللَّهُ مَشَاءَ اللَّهُ مَشَاءَ اللَّهُ. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُنْكِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اللَّهُ أَكْبَرُ. Oh, amin. Oh, tak ada amin dulu. Hah? Amin dulu. Tak terus, terus terus Allahu Akbar. Allahu Akbar nak sujud. Oh, yalah, yalah betul lah. Al-Fatihah dulu baru amin kan. Oh, nak sujud. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana walakal ham. Wah, macam ni apa kau? Eh, dia jom dia. Kalau ada rezeki tahun ni kita pergi dia. Eh aku kalau tak pergi dah itu Man, ustaz. Aku itu ustaz tu dah roger dah. Tapi itulah. Tak rezeki dia ni.
Itulah, tak sempat tu. Dia mana nak? Sebelum puas. Hujung tahun, hujung tahun. Hujung tahun. Apa apa apa? Hujung tahun, hujung tahun. Hujung tahun, insyaAllah, insyaAllah. Kau plan dengan pergi dengan siapa? Dengan bini lah. Aku kan pergi ni yang pengen kalau kahwin aku nak kahwin, nak kahwin nak bawa nak bawa bini lah. Kalau kahwin lah. Ha, kalau kahwin maksudnya tak jadi tak berjumpa gini. Macam mana kahwin? Banyak banyak pancing tu. Ha? Afliza, Hafsa, Azza, Hafsa, Rina, Rina kenapa awak ketawa ni Rina ni? Banyak pancing tu. Ha? Daman single lah. Patut ke saya jual ke Daman ni? Saya ke tak patut. Saya single, kau boleh takut dia bersin tak tutup mata. Saya takut dia rosak kau orang ah kalau saya jual dia. Ha gitu. Tak kusi. Saya Rina ni macam aku kenal ya. Jangan tengok lagi. Mana ada orang cakap ayat kursi pun tak hafal. Korang jangan pandang rendah lah tengok ayat kursi. Siapa cakap tu? Siapa cakap? Inna Salin. Oi, nama dia pun macam nama nama ayat-ayat Inna Inna Aktoina Dalkausar. Inna Salina nama dia. Awal lah dak kenai. Awal lah dak kenai. Ha? Daman pilihan ramai. Member tu let go. Nanti jadi potong tangkong ni. Ah, ha? Eh tak jual. Okay. Saya nak jual member. Spek 68 Jack Road Correct Block. Pandai memasak, pandai mengemas. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Harga berapa member tu? Harga tengok ah mas kahwin yang kau letak apa tu dah harga dia. Saya ada member EJD. Keramat. Ampang Pandan. Dia kira macam ni ah. Apa tu orang panggil? Condition macam orang Danish. Condition kalau beef ni masih motor masih elok lagi. Condition okey lah. Condition saya bagi 8.5 per 10. COD boleh COD man? COD boleh. Boleh COD. COD boleh. COD boleh. Ada warranty ke man? Ada warranty ya? Warranty 5 tahun. Ha? Warranty 5 tahun. 5 tahun? Haa 5 tahun. Lepas 5 tahun macam tak okey, kena pulang balik. Sebab orang cakap ujian pertama 5 tahun tu kan? Haa. Warranty 5 tahun. Lepas tu kebolehan bersin. Bersin tak tutup mata. Berak lari. Berak berdiri? Haa berak berdiri. Berak berdiri mana, lagi? Mana ha? Berak berdiri. Kencing ni. Kepala kat bawah. Kencing kepala kat bawah. Macam ni. Kencing backflip. Ah, kencing backflip. Ada bonus. Kencing backflip. Ada cashback. Ada cashback. Cashback ada. Mesti ada. Postage. Dia COD saja. COD tu dia. COD je. COD je guys. Yang mana nak COD boleh COD. Ada diskaun tak? Mai, ada diskaun tak? Kau bagi diskaun tak? Diskaun, alamak diskaun tak dapat. Diskaun susah sikit lah. Kena tengok. Kau kena jack sikit harga. Nak nego tu kena tengok dulu. Pandai kecek boleh saja. Boleh kecek ke dia boleh cakap boleh kecek Kelantan dia. Pandai kecek kita boleh saja. Boleh. Besok mau dia. Boleh. Boleh. Kita gak. Daman pasti cakap dengan abah saya nak Daman yang dia nak jual tadi. Ha? Janji Daman, dia jeman jangan ramai sangat. Daman cakap dengan abah saya nak Daman yang dia nak jual tadi. Oh, awak nak beli ke? Awak kalau awak nak beli. Kalau awak nak beli, boleh. Awak kena istikharah seminggu tau. Kurang-kurang 2 minggu kena istikharah. Berapa? Mak cakap kau pandai ni lah. Kau banyak simpanan lah. Kecil je. Kecek sambal lebih.
Kereta Sabah boleh. Eh, Yusof, tak boleh sebab aku kau tak boleh naik. Ni live, live bukannya live tu naik kotak. Free gift Zaidi nak free gift, nak free gift je. Alamak, saya takkanlah saya sebagai free gift. Saya mestilah jadi pengapit diorang. Ada dah mana gambar kita, ada gambar kita yang jadi bunyi pengapit tu. Ha. Nak nak ada bunyi-bunyi sound-sound kompang ke? Kenduri-kenduri. Idaman hutang dulu boleh? Okey, idaman okey je. Eh, tapi hutang boleh. Hutang boleh. Tapi hutang kalau kalau lama-lama tak boleh lah. Berapa nak jual? Saya boleh kecek. Oh, eh, ni, ni jap. Pika, Pika nak lock saya ni. Pika masih nak lock dah ni. Kalau nak lock, okey, terus lock Pika. Boleh. Man, it's time to potong rambut. Takkanlah Zaidi jadi freaky. Zaidi jadi dulang boy korang lah. Lock dah, Man. Daman okay. Buaya tembaga. Alamak, Man. Apa ramai cakap benda sama? Daman banyak pilihan. Daman buaya. Daman buaya KL. Daman. Kau tahu tak buaya ni haiwan yang paling setia. Apa yang kemana dengan buaya? Aku ada stiker tu satu yang I sayang you seorang je. Kau tu gambar buaya. Kat Shopa ke? I saya lock. Dah nak PM ke? PM, PM. Siapa yang dah lock? Lock boleh PM. Lock Daman. PM Daman. Wah, baca komen gaib tu. Sebab barang dah pakai kan. Ni apa ni? Zaidi, awak awak handsome sangat. Saya nak kenal dengan awak boleh? Eh. Tu kau komen gaib ke apa bodoh? Oh, tak kau gila betul lah gila. Ada diskaun untuk siapa lock tu, siapa lock. Okey, kau tak ada. Ada kat kuning lah. Ha. Lock sahih eh. Lock sahih. Dan tak lock sahih, lock sahih. Sahih tak ada dalam ni lah, Nisha. Sahih boleh ah. Sahih saya akan jual nanti. Tak esok lusa. Saya jenis macam macam Nur Aiman sikit. Jenis jual-jual member. Lepas tu kau anggap aku jual ibib lah. Jual pagi pun nak kan. Kan banyak dia jual. Bukan jual ibib seorang je. Kat sini je ke? Ha? Kat sini je ke? Man, doang putut man sebelum maghrib. Tak nak lock sesiapa. Eh, janganlah lock. Lock Syahidan. Abang janji, dia buaya dia banyak. Dia ada yang ni, ada dalam group Telegram. Abang janji lepas rakam. Group Telegram ada. Boleh lock lock kat group Telegram. PM. Dia tak boleh jual. Siapa yang nak masuk dalam, dalam tele saya, pergi dekat bio saya. Kat bio saya ada, masuk dalam tu berat-berat cicil. Ah, saya nak jual seorang lagi ni. Ah, okey, Daman dah settle eh. Daman punya dah settle. Saya nak jual seorang lagi ni. Satu pula. Saya nak jual dia ni. Melepaskanmu. Condition pasal tanda. Pundit lah mana. Bukan mudah bagiku untuk melalui semua ini. Kau nyanyi lagu tu? Kau suami ya, kenangan kita menyusi jiwa dan hati. Saya lock kereta, Man. Kereta saya jangan di lock. Saya nak pakai macam mana? Man, jom lepak, Man. Nanti lah. Esok malam ke? Man, doa penutup, Man. Sebelum gerak. Dah 7.20 ni nak maghrib. Doa, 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 doa. Kau doa. Aku dengar. Kau nak doa. Aku tak boleh. Aku tengah pakai rock ni. Buka lah. Boleh ikat balik. Tak apa, doa. Ni, tremak. Kita ada tali lock buat malam maghrib. Ikut. Saya lock Lexus putih lah kalau gitu. Ha? Lexus putih? Kasuran je lock dah. Ni saya lock saya. Okey, okey. Dah mengaji. Dah mengaji, Man. Cepat, Man. Bazir, cepat. Cepat koyak. Kami tak nak. Okey. Cepat, Man. Doa lah. Engkau lah. Cepatlah. Doa engkau tengah mak boleh. Cepatlah. Aku tak. Aku. Cepat, Man. Baik, korang yang kat dalam ni semua menekan saya. Tasbih Farah je lah. Terima kasih ya Allah, kau hadirkan Izaidi, handsome, comel. Allahumma boleh bagi makan, bagi semua benda. Semoga dimudahkan segala urusan semua viewers daripada Izaidi, daripada saya. Semoga dimudahkan segala urusan dunia juga akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thank you, Man. Ciao, Man. Thank you. Tadi Roger. Eh. Buka kedai ni. Buka. Hari-hari buka kecuali raya. Dan puasa buka lepas buka. Aku dia tengok 8 sampai sahur. Aku pergi tengok je. Aku live dalam pukul 8 aku bagi aku jaga ada podcast ni dengan Safwan. Aku tak sempat tu nak buat podcast dengan Safwan. Hari tu dah jumpa dah.
Ni aku first episode, edit second episode. Kau nanti tak tahu dia ajak kau bila. Wait, name. Apa? Dia ajak kau bila? Apa pula? Apa? Apa? Dia ajak kau bila? Hari tu dah nak set lah. Sebab hari tu aku shoot satu set dengan dia. Aku ingat nak nak shoot malam lepas habis shooting tu lah. Tapi tak sempat. Oh. Okay, okay man. Nanti apa-apa Roger. Bila nak lawan fikir. Oi, tak payahlah ni. Awak berani ajak time oh. Awak dah standby belakang dah. Siapa tu? Tasnim, Tasnim. Bila nak lawan fikir tu. Takut tu. Malam ni ke malam esok? Apa tu? Wan? Melepaskanmu. Asal Bazir nyanyi lagu tu ke? Tengok Bazir. Aku ingat Bazir ni, bukan Bazir tu. Bazir macam Sufian Suhaimi. Tak, tu. Pakai spek. Dorang kan kau lah yang kiki aku. Dan juga kau spend suami ya? Kau suruh pakai spek tu, kau suruh pakai spek. Spek dia yang kalau putih tu. Lepas nanti dia live macam sini. Tak tahu lah. Lepas tu dia sini live, om tak tahu lah. Ibu orang tengok man. Ha? Dia buat macam mana? Ibu orang tengok. Alah tak tahu lah macam mana. Saya tak pandai lah dengan cerita ni. Alah, dia buat buat, dia buat orang dia pula. Mampu sama kau. Okay, okay, okay. Bye-bye. Nak maghrib lah. Okay, so. Okay, bye. Assalamualaikum. Dalam. Okay. Tentu kau tak ada di. Kau jadi aku tadi. Kau nak jalan. Okay, korang bye. Assalamualaikum. Lepas maghrib. Bye. Hilang komen. Bye, bye, bye. InsyaAllah malam lah kalau sempat. Kalau sempat lah. Kalau tak lewat lah. Kalau lah. Kalau lah. Gitu lah. Macam tu lah. Okay bye. Assalamualaikum. Thank you tunaikan janji. No big deal. Kita dah janji kan. Malam ni saya tak janji tau. Malam ni insyaAllah kalau sempat. Kalau sempat. Bazir ngajut tau. Tak lah. Ngaju. Bye bye Im. Sorry. Ngaju. Siapa cakap Baim tu saya tak maafkan. Baim Baim buang ke? Tak. Yang yang apa? Awak nak kopi? Apa? Okey okey. Dua bahan aku cerita tu tu. Wajar lah dua. Okey cerita tu. Okey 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 dah dah dah. Bom. Nak maghrib dah. Pakai biru. Okey tak tak lah gurau-gurau. Jadi okey je jadi okey. Bahan lagi bahan lagi. Ajak lagi amai. Ajak lagi amai. Tak rasa lah tak rasa. Cakap je tadi tak handsome. Kita okey je lah. Koyak teruk macam cakap dia cibap. Kita mana pernah koyak orang kecam kita relax lah. Orang lain yang koyak. Ouch. Ouch. Batang. Okay bye. Assalamualaikum. Dari pun maghrib. Bye. Tunggu kat FYP eh. Eh jangan. Okay bye. Bye. Assalamualaikum.